Okay guys, kita sekarang di Skywars. Wow. Nampak? Pergi situ dia tu. Aku nak buat jelah kat sini. Kat sini. Ha sini. Okay, good. Nampak ada nak baling apa-apa. Ada dia. Balik. Ya Allah. Dah dia tu. Okay, jom. Boleh geng. Ui, seram ah. Jom. Alah, sebenarnya. Sebenarnya bang. Aduh. No. Gila ni. Oh. Lol. Buat apa? Wow. Ali. Wei, lain macam ah. No. Kau ni ni. Pergi main jap. Selfie dulu. Ada ucapan tak tadi? Eh, ini kita ada komen. Dah. Ah, dua kali selfie. Kita macam tanya dia, apa khabar bro? Apa khabar? Dah buat apa kan dia? Kau rasmi kan? Kita tolak dia, one by one. Kita tolak. Pakai tangan lah? Kau pula, arah ke sana. Kejam matang lah lu. Kita buat dia tolak lah. Hello. Okay. Kau. Lah, pahina. Okay, kau pula. Sekali ada. Sekali ada. Ah, betul. Jaya. Ya. Ah, kau pula. Kau pahina. Ah, kita nak tanya. Jom. Alah. Aduh. Alah, terjatuh kat mula kita. Aduh. Tak apa lah, tinggi baru lah kan. Datang! Dia sneak, jatuh sini. Tipu lagi. Nampak pro dia ni. Dia memang budak Minecraft lah. No. Alah! Nama dia Hussein lah. Abang Hussein! Abang Hussein je lah, macam ni. Sakit lah, aduh. Datang! Lah. Nak tolong, dia bawa tolong. Orang lagi sebelah. Epic sebelah. Mana? Kau nak ambush orang sebelah tu, kau senang gig kau. Ha, nampak? Dia nampak. You dead. Oh man, asal aku nak bet. Rips. Rest in peace. Biar ucap lah macam ayah bila tayi amat best lah. Awak nak subscribe lah? Apa? Awak nak subscribe lah, China friend. Subscribe? Saya nak. Eh nak, awak nak. Yes, saya pun nak. Ha, apa ni adik-adik? Kami nak subscribe kan, jadi adik-adik pun ikut. Betul tak? Betul saya. Jadi, ya. Tak tinggal. Bye.